Dah 60 tahun tak bekerja, isteri saya 53 tahun tak bekerja, hanya untuk bantuan sahaja. Tiba-tiba anak nak masuk universiti, tang mana nak cekau duit? Ya. Tolong bagi tahu, tang mana nak cekau duit? Kalau kalau diibaratkan, kalau polis jual organ dalam emas saya, saya jual lah. Ni cerita dekat bawah kata apa? Malas bekerja. Kalau malas bekerja, takkan isteri saya umur 53 tahun, dah 20 tahun tak buat potongan tau. 20 tahun tak buat potongan kira MSP, tapi dia punya simpanan akaun satu tu ada 100 ribu lebih. Itu orang malas kerja ke? Takkan nak bagi duit tu tertanam kat situ? Waktu macam susah. Ya betul, saya setuju. Dengan orang yang kata, tak apalah, biarlah duit tu hari tua. Saya dah tua dah pun, 60. Takkan esok saya masuk kubur baru saya nak buat application kot kat, dekat kini USP. Tolong hantar duit dalam kubur sekian-sekian. Boleh macam tu? MP semua, tolonglah sekali bersuara. Dapat tak dapat, itu jelangan surau. Tapi bersuara dalam dewan tentang KWSP pertarung yang menyedak besar apa bersasar tu, tolonglah bersuara. Ini tak bersuara langsung, kedu. Minta maaf lah, saya cakap kalau bab emosi ni saya tak boleh nak cakap sebenarnya. Tapi host, saya minta maaf lah, saya dah ketak dada. Jujur tak cerita, saya mengidap sakit jantung. Tiga jantung tersumbat. Lepas tu dengan stroke sebelah badan. Tapi saya bila bercakap dengan emosi, saya tak boleh nak kontrol saya punya pernafasan. Jadi no point kalau saya cakap. Tapi whatever pun, saya support daripada belakang. Saya support. Minta maaf host. Abang bertenang, tarik nafas, abang relax dulu, rehat malam ni, tak payah fikir ingat benda ni ya. Kita abang doa kan ya. Kesihatan tu nombor satu. Rezeki yang paling besar, kesihatan. Tak ada lagi rezeki yang paling besar Allah bagi melainkan kesihatan. Duit berjuta apa kalau kesihatan kita out, tak guna juga. Jadi abang, betul. Abang, saya faham abang punya suara pun saya boleh tangkap macam mana perasaan tu. Abang rehat, dengar aja apa dia orang nak cakap ya. Kalau nak dengar, dengar. Kalau tak nak dengar pun tak apa. Abang rehat ya, jaga kesihatan. Jangan kena bila abang menahan tu abang rasa bercelaru, nanti abang yang sakit ya. Abang rehat banyak-banyak. Ayuh abang, terima kasih. Kalau tak ada apa-apa saya harap Azim ini cepat dengan dalam PJM dan teruskan perjuangan ini. Teruskan walaupun bukan untuk saya, tapi untuk seluruh rakyat Malaysia. Sebab saya percaya ada juga yang orang yang susah, lebih susah daripada saya. Percaya ada orang yang lebih susah daripada saya. Tapi bagi yang senang-senang tu, cuba-cuba tolong memahami erti kesudahan yang berlaku kepada pencarung. Sebab apa? Itu duit simpanan pencarung. Bukannya mereka nak punya alung. Duit simpanan mereka sendiri. Tapi takkan nak membangkan mereka. Mereka nak selesai masalah, mereka cari alung. Masalah untuk mereka. Itu ibaratkan dah jatuh di tiba tangga. Itu yang saya boleh cakap. Apa sekalipun saya bagi sokongan 100% yang baik daripada orang Allah, yang buruk daripada saya. Dan kadang saya ni boleh cakap dengan stabil, saya boleh cakap dah. Sebab kesihatan saya tak boleh jaga dah. Mari jaga kesihatan, rehat. Jangan susahkan hati kan. Doakan yang supaya urusan ni semua berjalan lancar ya. Saya tak nak sebut dipermudahkan sebab nampak macam tak mudah ya, tapi ya, tak mustahil. Tapi kita doa berjalan lancar usaha ni supaya berjaya satu hari nanti, walaupun seberapa lama pun. Tapi kita tak nak lah sampai bertahun-tahun ni. Kita nak desak benda ni. Abang rehat ya. Abang rehat banyak-banyak. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam.